Objectives update. Move to the next location. Ada orang kat atas. Ada orang kat atas, ya. Your teammate is redeploying. Bi, ada orang kat atas, Bi. Dekat tower. Ya. Beli orang, ah. Jack kan? Jack kena. Enemy dropping into the AO. Hello, naik tower apa? Ada orang tower. Sustaining fire. Tiga-tiga kena. Dorong mentah. All supply box is bound. Solid work.